Namun usia pendedahan buat pemain muda mesti berterusan sebagaimana bakat-bakat yang menyerlah pada Liga Bola Sepak Bawah 14 tahun Piala Menteri Pelajaran yang berakhir semalam. Kemuncak Liga Bola Sepak Bawah 14 tahun Kebangsaan menemukan Kedah berjersi hijau menentang Terengganu di Stadium Darul Aman. Kedah bagaimanapun tersentak menerusi gol pembukaan Terengganu menerusi Muhammad Akram Asidi pada minit ke-20. Kembali menyusun rentak, Kedah menyamakan kedudukan menerusi Muhammad Arif Farhan, Muhammad Isa 10 minit sebelum rehat. Minit ke-45 menyusul gol kedua Kedah hasil percubaan Muhammad Fitri Cik Hassan. Fitri mengukuhkan kedudukan Kedah apabila menjadikan kedudukan 3-1 pada minit ke-47. Tidak putus asa, Terengganu cuba bangkit namun cuma mampu merapatkan kedudukan pada minit-minit akhir permainan sekali lagi menerusi Akram. Kedah juara dengan keputusan 3-2. Hadiah disampaikan Ketua Jemaah Nazir dan Jaminan Kualiti Kementerian Pelajaran Datuk Misrah Ibrahim. Bagi mereka tonton game-game Piala Dunia dan cuba aplikasikan yang mana yang boleh ikut, dia akan ikut. Ya, bangun dapat. Jawi juga ada. Kelemahan pada pasukan saya bahagian tengah. Sebab tengah ni ibaratkan Adi ya. Jadi tak ada orang yang tengah tu. Jadi dah tumpah lah.